geçeceğim. Oranın konumda. Ya bu ne ya? Ooo, smart bunu seçeceğim. Watch out, eh. Watch out, watch out, eh. Macam mana lah sambil main sambil tengok cerita? Tak faham. Orang ramai lagi tu, skala kecil lah. Atas, atas. Aku nak tengok orang kat bawah tu. Tempat aku mati. Tempat aku mati ni peron. Banyak tu. Depan aku ada tu. Belakang ada, depan ada. Aduh, sial lah. Diam tu, diam tu. Boleh balik boom, boleh balik boom. Alah, hai. Ash. Ya tu. Bau, bau. Bau nak isi nyawa. Ngam-ngam eh. Alah, lemah ni.